Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Uh, terima kasih sekali lagi diucapkan kepada semua peserta-peserta hari ini. Uh, so far kita ada 31 attendees yang uh, bersama kita today. Right? Maaf ya duit bahasa. So uh, welcome to day 7 uh, Microsoft Drive-Thru Virtual Event Students Track. Dan hari ini uh, kita punya speaker uh, or presenter for today is Encik Wan. Uh, kita boleh panggil juga Encik Gu Wan eh, daripada Adoptio yang juga merupakan Microsoft Global Training Partner. So hari ini uh, Encik Wan akan uh, ajar adik-adik semua macam mana nak buat video menggunakan Flipgrid di dalam Microsoft Teams. So Flipgrid ni aplikasi yang sangat-sangat menarik. Kalau siapa-siapa yang belum pernah dengar ataupun belum pernah explore, uh, kita ikut uh, sesi webinar ni dengan Cikgu Wan selepas ni. Okay, so uh, before we uh, do that, a little bit of housekeeping. Um, Sekiranya adik-adik ada apa-apa soalan ataupun komen boleh ajukan di ruangan Q&A dan bagi mereka yang guna, uh, join webinar ni guna phone uh, please do uh, click on the Q&A icon dekat phone tu lah ya sebab mungkin uh, paparan untuk webinar bila kita tengok live event ni kita nampak uh, the, the screen daripada presenter sahaja so ada butang Q&A boleh cari kat situ ya. Dan uh, sesi ini sedang dirakam, right? Dan semua rakaman ini akan dimasukkan ke dalam ruang ilmu delima untuk rujukan guru-guru lah. Dan uh, pautan sway yang tunjukkan semua agenda student strike ni pun nanti, insyaAllah pihak Microsoft akan masukkan rakaman di situ juga. Dan uh, kita akan kongsikan pautan uh, borang, uh, borang kehadiran sebentar lagi. So, make sure adik-adik yang isi borang kehadiran tolong isi dengan betul ya. Okay, dan kita akan adakan uh, cabutan bertuah pada akhir sesi ini. So, make sure you stay until the end. Kalau you uh, register uh, but you are not with us until the end and your name is going to be called out, uh, we won't be able to uh, give that uh, giveaway to you, right? To be fair to others. So hari ini adik-adik uh, akan berpeluang untuk menang Microsoft backpack, right? Dan ini hanya untuk pelajar-pelajar. Ya. Sekiranya kita ada cikgu-cikgu yang join, uh, hadiah ni hanya untuk uh, student sahaja. Dan sekiranya suatu kita buat cabutan bertuah kita menggunakan uh, spin the wheel, kan? Uh, So, bila adik-adik nampak je nama adik dekat skrin tu nanti, cepat-cepat uh, pergi ke ruangan Q&A dan uh, type nama dan type ya yeah, saya menang. Sebab mungkin ada di kalangan adik-adik ni yang join webinar ini uh, tapi tak sign in kan. So, dia keluar nama tu tak nampak lah dia keluar sebagai anonymous. Okay, so I think that's all from my end. So, kita nak check sikit dengan presenter. Presenter ready ke Encik Wan? Yes, I'm ready. <laughs> <Of course>. okay, <laughs> okay, mungkin okay, no. kita nak uh, Cik Wan tunjukkan uh, nak buka kamera tak? Yes, Kata of course. I'm to open my camera. Alright. Okay, sekejap eh. Okay, baik sebab saya nak tengok eh. Nak make sure that semua adik-adik kenal siapa Cik Wan. <laughs> Alright. So, now let me project my video and I will apply. Turn on. Okay. So, hold on, ya. Yeah. Alright, So, without further ado, I pass it to you, Encik Wan. Okay. Thank you so much, Fai, for the wonderful introduction. Assalamualaikum dan selamat petang semua pelajar. Dengar tak suara cikgu? <laughs> Pasti dengar kalau siapa-siapa yang dengar boleh bolehlah letak kat kita punya apa tu? Kita punya Q&A tu. Yes cikgu, saya dengar dan saya bersedia. Okey, so baiklah mari kita mulakan sesi kita pada hari ini berkenaan itu dia how to create fun video using flipgrid in Microsoft Teams. Okey, kita juga bukan saja boleh access Microsoft Teams, eh maafkan saya. Flipgrid di dalam dia punya portal, kita juga boleh access melalui Microsoft Teams juga. Alright? So let's go through kita punya sesi pada hari ini. Yang pertama sekali saya ingin jelaskan apa itu Flipgrid sebenarnya. Aa, mungkin kebanyakan daripada adik-adik di sini aa, masih baru lagi dalam Flipgrid. Eh apa tu Flipgrid cikgu? Macam seronok je kan nak belajar kan? Aa, mari kita mulakan. So, apa itu Flipgrid? Flipgrid adalah satu platform eh, satu platform di mana teacher boleh facilitate kita punya video content dan discussion bersama pelajar-pelajar di sekolah. Ah contohlah kalau macam apa ni kita punya cikgu um nak bagi assignment ataupun tugasan kepada pelajar, inilah cara yang paling menarik dan terbaik. bukan saja saya rasa ini uh, ni tempat, apa, tempat yang paling sesuai untuk ajar murid saya. Tetapi kebanyakan murid saya tak tahu bagaimana kita nak utilisekan Flipgrid tersebut. Pada hari ini, hari ini saya akan ajar eh, macam mana kita nak utilize kita punya Flipgrid dalam pembelajaran di Microsoft Team. Yang bestnya Microsoft Team ni kita tak payah nak kena pergi keluar ke mana-mana kan. Kadang-kadang ada student cakap, Ah, cikgu, sekejap cikgu suruh saya pakai Flipgrid, sekejap cikgu suruh saya pakai Microsoft Teams, sekejap saya juga cikgu suruh saya pakai aplikasi yang lain dan sebagainya, mana satu? Okey, so di mana Microsoft Teams kita boleh akses pelbagai aplikasi di dalam satu hub saja dinamakan Microsoft Teams. Ha, ini kita punya kita punya objektif eh untuk hari ini bagaimana kita nak memulakan dan menggunakan Flipgrid di dalam Microsoft Teams. Dan yang kedua, di mana tempat pelajar eh untuk submit assignment berbentuk video. Ha, kebanyakan sebelum ni kan apa ni pelajar submit assignment menggunakan apa kita panggil piece of paper tu tak piece of paper atau mungkin dalam email ya macam berbentuk uh, wording uh, berbanding video kadang-kadang pelajar pun bosan. Alah cikgu, tak ada ke apa ni aktiviti untuk kita submit assignment menggunakan video. Ha, mungkin kita nak rakam-rakam eh. Kita punya presentation, nak rakam kita punya apa ni kerja-kerja yang cikgu berikan kepada kita melalui video. So apa yang kita boleh buat di dalam Flipgrid? Kita boleh buat apa? Kita boleh buat recording yang pertama. Kita boleh menggunakan whiteboard di dalam kita punya recording tu dan kita boleh meletakkan GIF, image, link dan sebagainya ada banyak lagi yang kita boleh letak di dalam kita punya flip grid. Alright, so baiklah. Mari kita teruskan. Apa lagi yang kita nak belajar? Tapi sebelum itu, eh, para para pelajar di sini, saya nak ingatkan, kadang-kadang eh, kita tak tahu apa dia punya flow dan bagaimana kita nak memulakan penggunaan flip grid ni. Ya, yeah. Yang pertama, kita kena tahu berkenaan integrasi. Kadang-kadang ada pelajar pelik, eh, macam mana flip boleh ada dalam Teams ni kan? Ha, ada orang pelik. Ha, mana mana pelajar yang sebelum ini pernah pakai, dia terkejut. Eh boleh akses flip grid dalam Teams ya. Ha, baru saya tahu. Ha, sebelum ni saya akses melalui platform website sahaja. Okay, so ini flow dia. Seperti apa yang pelajar nampak di skrin Cikgu? Di mana kita nak create kan kita punya flip grid? Of course bermula daripada Cikgu kita dahulu. Ha, cikgu kita akan create flip grid tersebut dan baru submit kepada kita di dalam Microsoft Teams. Ha, ini yang pertama, ya. Yeah. Please bear in mind. Ha, cikgu akan bagi tugasan berbentuk video di dalam Flipgrid. Itu yang pertama. Mereka akan create kita punya assignment ataupun tugasan. Itu yang pertama. Yang kedua, apa lagi yang yang cikgu perlu buat? Dia akan add ya, yeah. dia akan add topik tersebut ataupun assignment tersebut di dalam Microsoft Team group. Ha, seperti apa yang pelajar nampak di paparan skrin cikgu ni ha. Ha, bagi jaga zoom sedikit. Oh, tidak boleh zoom eh. Sepatutnya boleh zoom. Sebentar. Okey. Jaga zoom balik. Ha. Ini contoh dia. Paparan Flipgrid di dalam Microsoft Team. Ha, di mana pelajar boleh akses dan submit tugasan melalui video eh. Di dalam Microsoft Team sahaja. Ha, mudah. Lepas ni cikgu bagi tahu cara-cara bagaimana kita nak submit assignment ataupun tugasan secara video. Ha, di dalam Microsoft Teams ya. So ini perkara yang perlu kita tahu. Mana mana datang Flipgrid tu? Macam mana cikgu add di dalam kita punya channel? Ha, ini cara dia. Dan lepas ni saya akan tunjuk eh? Cikgu akan tunjuk dia punya demo bagaimana kita nak access Flipgrid di dalam Teams. Dan yang terakhir sekali, barulah kita punya part sebagai student di mana kita nak submit tugasan tersebut di dalam Microsoft Teams. Ya, tapi menggunakan Flipgrid lah. Ha, yang penting cikgu ya, eh, cikgu yang pertama sekali, cikgu kena trigger dahulu. Cikgu kena add Flipgrid di dalam kelas, baru pelajar boleh submit di dalam kelas kita di Microsoft Team. Ha, itu dia punya flow eh, step by step. Ha, jangan pelik, mana datang Flipgrid ni kan dalam team. Lepas ha, ni cikgu tunjuk macam mana kita nak dapatkan dia. Okay, so ini part of integration ya, eh. daripada um, Flipgrid, yeah, platform Flipgrid di dalam website ke dalam Microsoft Team. Dan seterusnya cikgu akan teruskan, dengan kita punya eksplorasi pada hari ini. Ha, let's explore together. Apa yang kita akan belajar hari ini, hari ini sebagai pelajar, bagaimana kita nak explore Flipgrid di dalam Teams. Yang pertama sekali, cikgu akan tunjuk bagaimana kita nak explore the Flipgrid content. Ha, bagaimana kita nak dapatkan content yang tertera yang cikgu bagi kepada kita di dalam Microsoft Teams. Yang kedua, bagaimana kita nak memulakan recording. Ya, Ha, kita make sure eh, kita kena make up dulu. Pakailah bedak tebal-tebal, makeup-makeup sikit kan. Baru kita record. Janganlah kita bangun tidur, kita record kita punya assignment ataupun tugasan dan hantar kepada cikgu. Ya, it's not that make sense. Kita kena bagi makeup sikit. nampak cantik-cantik kan? Macam dalam gambar ini semua makeup ni. Ini semua palsu eh. Kita bagi plastik. Ha, plastik lah sangat ya. Yeah. So, itu kita panggil makeup. Ha, make up. kita kena cantik-cantik sikit. Baru kita record kita punya diri. kita kena buat persiapan dahulu ya. Ataupun kalau kita nak buat, nak buat rehearsal pun boleh juga. Ha, sebelum kita rakam tu, make sure kita kena buat rehearsal dulu. Ha, kalau macam tak puas hati kan, kita boleh record balik. Tak apa. Ha, selagi kita tak submit, kita boleh record semula. Dan juga kita boleh menggunakan whiteboard. ya, yeah. Whiteboard di dalam Flipgrid. Bisa kata kalau pelajar nak menggunakan whiteboard. ya, yeah. Whiteboard di dalam Flipgrid pun boleh juga. Ha, mungkin dia nak add additional satu macam... Uh, macam background di belakang eh yeah. ataupun tulisan-tulisan di belakang kita pun boleh juga. Ha, kita boleh customisekan dalam kita punya video. Begitu juga menggunakan stickers dan juga drawing. Di mana pelajar pun boleh melukis. ya. Ha, dalam video tu kita boleh buat lukisan. Ha, lepas ni juga tunjuk macam mana kita nak menggunakan pen, nak gunakan sticker, nak masukkan teks dan sebagainya di dalam kita punya flip grid. Dan seterusnya bagaimana kita nak share kita punya video ni kepada rakan-rakan yang lain. Ha, kemungkinan kan kita nak share kita punya content kepada rakan-rakan yang lain pun boleh juga tiada masalah. Rasa-rasanya kita punya video ni sangat bermanfaat untuk share kepada kawan-kawan yang lain, mungkin di sekolah yang lain, ha, dipersilakan kita boleh share. Ha, untuk sharing tu, lepas ni cikgu akan tunjuk bagaimana kita nak share kita punya video kepada rakan-rakan yang lain. Yang terakhir sekali ialah bagaimana ha, cikgu nak tunjukkan flip grip mobile experience. Ha, tengok eh, kalau cikgu boleh access mobile, ha, saya boleh tunjuk. Takut. Uh, saya tak boleh menggunakan mobile saya pada hari ini. <laughs> yeah? Sebab sekarang cikgu berada di luar. Ha, cikgu ni back to back training dan juga meeting. Sebab itulah bila cikgu nak buat training, ha, cikgu kena pergi ke sana. Cikgu kena pergi ke sini, yeah? nak ajar semua orang. Okey, so ini berkenaan dengan kita punya aktiviti pada hari ini. So baiklah, mari kita mulakan. Dan seperti apa yang pelajar nampak di skrin cikgu, cikgu akan buka. Yeah? Cikgu akan bukakan satu paparan Microsoft Teams. Nampak ya? Yeah? So, ini kita namakan paparan Microsoft Teams di sini. Ha, nampak tu? Kita dah nampak lah Flipgrid. Ha, macam mana cikgu masukkan Flipgrid ni? Ha, pelajar kena tahu eh. Macam mana cikgu masukkan Flipgrid ni? Ha, mari saya tunjukkan bagaimana cikgu memasukkan Flipgrid di dalam Microsoft Teams. Kadang-kadang ha, ada pelajar yang dia, dia memang nak tahu. Macam mana kan? Bukan sahaja akses kan? apalah. Saya tak naklah belajar macam mana cikgu masuk. Saya nak akses sahaja. Ha, di sini juga. Cikgu akan terangkan bagaimana kita nak memasukkan ataupun add aplikasi Flipgrid di dalam Microsoft Teams. Yang pertama, ini adalah pelajar punya ID. Cikgu buka pelajar punya ID dan sekarang ni cikgu akan buka cikgu punya ID. Ha, paparan cikgu eh, ini paparan cikgu. Jangan confuse. Ha, bagi saya tunjukkan kepada semua pelajar di mana paparan cikgu dan di mana paparan pelajar. Ini paparan cikgu dan ini adalah paparan pelajar. Di mana nama cikgu ialah TW. ah ha, sebenarnya cikgu Wan. Dia tukar sistem admin pula kan. Ha, nama dia cikgu Wan sebenarnya. Dan ini nama pelajar dia. Nama dia Wiley. Ya, yeah? Wiley Melat. Ha, dia, ma macam Ya? Dia punya pronunciation dia. Ha, okay. Susah sikit. Okay. Wiley. Ini Wiley. So, di mana saya akan tunjuk eh, Kita sebagai guru. Contohlah saya sebagai guru. Saya nak add flip-brick ini di dalam saya punya teams di dalam channel. Di mana cikgu akan klik saja di general di sini ya. Eh, di general channel dan cikgu akan pergi kepada tab. Ha, tapi tab ni hanya boleh diakses untuk guru sahaja. Pelajar tak boleh. Ha, ini memang apa ni kita panggil uh, restriction ya. Eh. Restriction di dalam kelas. Pelajar tidak boleh akses untuk tab ataupun add mana-mana tab ataupun aplikasi di dalam Microsoft Teams. Bila cikgu tekan plus dan di mana cikgu boleh let, terus ya yeah, terus cari membuat carian Flipgrid. Cari saja tak perlu nak kena scroll all the way down all the way up looking for the app. Tak payah ya. Yeah. So di sini cikgu akan tekan Flipgrid dan cikgu letakkan kod ya. Yeah, kod um, kita panggil apa? Kod Flipgrid cikgu. Di mana cikgu nak sharekan a uh, peni specific content di dalam kelas cikgu. Mudah saja. Ha, tapi cikgu takkan pergi further lah. Cikgu tunjuk macam mana cikgu kita sebagai guru nak meletakkan ataupun share Flipgrid yang kita create dan share kepada pelajar di dalam Microsoft Teams. Ah ha, tu cara dia. Okey. So saya akan cancelkan dia dan kembali balik di dalam pelajar punya view and space. Ini yang kita tunggu-tunggukan. So bagaimana pelajar nak dapatkan kita punya Flipgrid tu? Ha nanti bila cikgu cakap kan, apa ni semua pelajar, cikgu dah apa ni postkan tugasan di dalam kelas kita iaitu science class teacher 1 yang berbentuk flipgrid. Sila cari Flipgrid aplikasi Flipgrid di dalam kelas saya. Bagaimana nak cari? Ah ha, cari saja di tab mesti ada di dalam tab. Ah ha, janganlah kita pergi cari ke post kan? Cari dia dalam post and then kita tekan file cari dia ha, tak jumpa. Memang tak jumpa. Di mana? Di dalam tab. Cari je tab mana-mana tab yang dinamakan Flipgrid ataupun nama assignment tersebut nama tugasan. Okey, bila cikgu tekan kelas yang one more ni, dia akan nampak introduce yourself. Ya, ini adalah flip grid. Cikgu cuma tukar nama saja. Ha, terpulang. Kadang-kadang ada cikgu letak tugasan flip grid ataupun tugasan kelas math, tugasan science class dan sebagainya. Itu terpulang kepada cikgu. Bagaimana dia nak namakan tugasan tersebut. Tetapi saya, saya letak introduce yourself. Sebab apa? Lepas ni saya nak semua pelajar di sini sila participate bersama saya. Eh. Sila bersama-sama dengan saya create video anda dan hantarkan kepada Flipgrid cikgu. Cikgu nak tengok sama ada kamu faham ataupun tidak. Okay. Cool. Boleh everyone? sila. Ha, sila perhatikan betul-betul dan pay attention. Dan cikgu akan tekan saja one more and then introduce yourself. Di sinilah kita akan access eh, ke semuanya berkenaan tugasan yang diberi oleh cikgu kita. Misal kata. Ya, yang pertama sekali kita akan nampak ini adalah konten. Konten yang cikgu bagi, assignment yang cikgu bagi. Kemungkinan cikgu cakap, para pelajar sila buat video rakaman presentation untuk science class bab-bab tersebut, bab-bab apa-apa bab lah ya. Di dalam kita punya pembelajaran tu kan, kita boleh letakkan dan kita akan kena buat video. Ha, ikut ya, kena ikut instruction apa yang cikgu bagi untuk kita semua. Ha, baru kita record depends ya, depends apa yang cikgu nak. mungkin cikgu suruh buat apa ni presentation ke kan? mungkin cikgu suruh buat video mungkin ya untuk pergi ke keluar-keluar, pergi ke mana-mana dan cari ilmu sebagainya. Ha, terpulang kepada cikgu lah. Macam mana kreativiti cikgu yang nak bagi berbentuk video. Alright. So ini berbentuk konten. Yang pertama, bila cikgu buat dan ini adalah konten lah yang cikgu bagi untuk pelajar siapkan. Alright. Dan di sini juga saya bagi satu reminder. Student please share your 50 second video recording about yourself. 15 second saja. Ha, lepas ni saya nak semua pelajar di sini, sila buat video anda uh, dalam masa 15 saat. Kurang daripada 15 saat. Dan hantar kepada cikgu. Ini real eh? Bukan main-main. Real. Ha, saya nak semua pelajar sila buat. Tetapi lepas ni cikgu akan share dia punya kod dia. Ha, baru pelajar boleh akses. Boleh? Boleh. InsyaAllah boleh ya. So ini daripada konten. Ya, seterusnya di atas kanan kita ni kita akan nampak. Ah, ini adalah kod kelas saya. Ya. Yeah. Eh, kod kod saya punya konten eh, kod kod konten saya ya eh, sebagai guru. Saya share kepada pelajar-pelajar di dalam kelas dan di mana pelajar juga boleh terus rekod respon. Maksudnya rekod kita punya kerja lah. Ha, kita kena tekan yang ini dahulu. Ataupun kita juga boleh lihat paparan di sini juga. Rekod respon pun boleh juga. Ada dua button yang sama. Sama je button dia. Tak ada beza. Okay ini ha, cara-cara kalau kita nak rekod lah. Kita, kalau kita nak record kita punya video. Nak memulakan recording dan sebagainya. Alright. So di sini juga ada nampak macam smiley tu. Ah ha, bagi jago zoom sikit. Ada macam smiley di sini. Di mana je, bila jago tekan, kita boleh tukar kepada dark mode. Kadang-kadang ha, ada pelajar tu, dia selesa menggunakan dark mode. Berbanding dengan light. Ni kita panggil light ya. Eh? Light mode. Ataupun bright mode. Kadang-kadang ha, ada pelajar dia suka dark mode. Bila jago tekan dark mode, dia akan tukar jadi macam ni. Ah, ha, gelap sikit lah. Kan? nampaklah gelap sikit kita punya background belakang tu. Right? Kalau kita nak apa ni, nak kembalikan dia seperti sedia color, kita kembali balik kepada light mode. Nampak terang sedikit. Kemungkinan ni ya, eh, pelajar kata, cikgu, saya rasa flip grid dari sini, saya okey, cuma daripada segi view dia, agak um, kecil dan sempit. Kadang-kadang saya tak nampak dia punya tulisan dia, terlalu kecil. Ah, ha, jangan risau, kita juga boleh mengexpand tab kita nampak tu. Ada button yang dinamakan expand tab. Ha, kita boleh expand tab untuk flipgrid tersebut. Bila jaga expand dia akan jadi besar. Nampak tu? Ha, nampak lah kita punya kita boleh nampak dengan lebih selesa, nampak lebih jelas dan lebih selesa senang untuk kita lihat. Itu paling penting. Ha, kalau kita nak apa ni nak collapse balik, kita kena tekan balik di sini. Collapse tab. Ha, nanti dia akan nampaklah seperti yang yang ada panel di sebelah kiri ni dan juga kita punya flip grid di sini juga. Boleh? So itu berkenaan dengan content. Bila cikgu scroll sikit ke bawah, scroll scroll scroll. Ha, ada respon di sini kan. Ada beberapa pelajar yang dah start respon. Ha, ya. Yeah? Semua pelajar di dalam kelas saya akan dapat lihat video-video yang dihantar oleh pelajar. Ya, yeah? tetapi atas arahan saya dahulu. Bila cikgu approve, baru dia akan prompt dekat sini jangan pelajar tiba-tiba pelik eh. Cikgu saya dah rakam. Lepas tu saya dah post. Kan saya dah bedak-bedak sebagainya, dan sebagainya. Saya dah post. Tapi bila saya lihat di dalam kelas. Tiada video saya. Kenapa cikgu? sebab cikgu tak approve lagi. Ha, cikgu belum approve lagi. Kamu punya video untuk publish di dalam kelas saya. Ah, ya, Ini apa kita panggil part of kita punya permission and security jugalah. Anda tahu tiba-tiba tu -tiba pelajar tu kan. Dia post macam-macam benda bukan-bukan, dia post dekat kelas saya dan everyone tahu, ha, susah kan? Ha, cikgu juga boleh set permission ya, ha, di mana cikgu akan um, decline ataupun approve untuk publish video tersebut di dalam kelas cikgu. Boleh ya? So, saya oh, semua okey? <laughs> ya? <Yeah. coughs> Alright, so next thing. Apa lagi yang cikgu nak tunjuk? Di sini juga, kita boleh tekan respon. Eh, respon nah, kau aha record respond ha, di mana kita boleh tekan saja record a respond saya boleh mulakan terus ya record saya punya uh, video di dalam flipgrid mari kita mulakan bila saya tekan record ya dia akan require uh, kita kena sign in dahulu pelajar kita kena sign in dahulu menggunakan kita punya the 5 id ya sila gunakan the 5 id untuk sign in di dalam flipgrid ah ha, ya sila pilih uh, google dan pakai kita punya d 5 ID tu berserta dengan password untuk access video tersebut. Boleh? Okey untuk ini saya akan cikgu akan pakai ID cikgu di mana cikgu menggunakan Microsoft ID. Tapi untuk pelajar pakai Google eh sebab kita menggunakan d 5 ID. Boleh? Dan cikgu akan pergi kepada uh, pelajar eh ini adalah pelajar page sebab saya nak hantar assignment berbentuk video. <coughs> Dan di sini juga saya akan allow apa ni saya punya mikrofon dan juga kamera Aha, untuk sesi tersebut. Uh, Fairuz, bila saya tekan allow ni kan, saya nak pastikan kamu dengar saya punya suara. Sekejap okay. Eh. Can you hear me? Can. Okay, better. So kalau tiba-tiba Wan -tiba apa ni tak ada suara tu kan, let me know ya. Eh? Ada, kalau dia ada gangguan audio juga. Okay. Alamak sebab saya menggunakan kamera. Maafkan saya belajar sebab saya menggunakan kamera dan saya, saya tidak boleh nak apa ni akses kamera cikgu. Tapi tak mengapa ya. Dan kita akan tekan pangkah dahulu. Record response again. Dan cikgu akan block kamera untuk saat ni. Dan cikgu akan retry balik. Maksudnya boleh ya. Eh? Sebentar. Cikgu refresh balik. Sebab kamera boleh pakai dalam satu masa sahaja. Ha, tapi tak mengapa cikgu akan tutup kamera cikgu dahulu di dalam call dan cikgu akan menggunakan kamera di dalam flipgrid itu dia <coughs> okey cikgu sign in dahulu seperti biasa mesti kena sign in eh untuk access kita punya video ni Gabriel might help. Okay, let me always try. Alright. So let's do it together. So I believe everyone can see my face. Ha, nampak dia dalam Flipgrid -flip, ya. Yeah? Ha, bukan di dalam call tadi tu. Sebab saya, cikgu kena tutup. Cikgu kena tutup cikgu punya call apa ni dalam team tadi tu. Sebab kita tak boleh gunakan dua kamera dalam satu yang dalam satu masa. Tak boleh. Satu kamera sahaja. Ya? Yeah? Logik. Benda tu logik saja. Okay now. Sekarang cikgu nak record cikgu punya video selama 15 saat. Sebab ini apa yang cikgu kita bagi. Dia bagi restriction. Hanya 15 saat saja. Terpulanglah. Kalau cikgu tu kata sila record video ataupun sila buat presentation selama 5 minit ke 10 minit ke. Ha, tu terpulang kepada cikgu. Tapi cikgu saya, ha, saya punya cikgu kan, dia restrictkan 15 saat saja. Untuk buat apa? Ha, pengenalan diri, apa nama saya, apa hobi saya, saya sekolah dekat mana. Ha, cukuplah tu kan, 15 saat saja tak perlu lama. Dan di sini juga sebelum jago record, kita juga boleh lihat ya, eh, misalkan katakan tiba-tiba pelajar tu kata, bagi jago expand tab sikit dan kita akan nampak ya, eh. pelajar tu kata, alamak, tadi task apa yang jago bagi tu dia saya lupa. Ha, kan? Mulalah kita tekan close balik dan kita baca balik and then pergi balik kepada record, eh? record and respond. Susah kan? di sini juga kita boleh dapati, kita boleh menggunakan introduce yourself. di mana content ni, eh, kita boleh dapatkan konten hanya klik introduce Yourself di sini klik saja ha, nampak tu ah ha, inilah tas yang tadi tu sama saja ha, tak perlu kita nak kena close tengok balik dan sebagainya tak perlu lihat saja di sini dan kita dapat lihat kesemua konten-konten yang kita perlukan untuk um, buat video ni dan juga di sini kita akan dapati ada satu fungsi yang dinamakan add sticky note. Ha, nampak tu? Ada add sticky note di mana kita tekan saja kita boleh menggunakan notes ya, semasa rakaman. Ha, saya kata kalau ya, ada pelajar ni, dia suka, apa ni, dia suka meletakkan notes ataupun peringatan untuk mereka di dalam kita punya video. Ha, boleh juga. Ni kita panggil sticky notes. Ha, kalau macam cikgu ni, cikgu rainbow je. Tak perlu nak gunakan sticky notes. Ha, kalau kita perlukan, sila gunakan. Saya kata uh, item number one, ya. Yeah. Item tu kena buat apa. Ha, ini sebagai kita punya notes lah eh, semasa presentation. Dan jika katakan cancel dahulu, ada banyak lagi jika nak letak dalam kamera ni, eh dalam video ni. Ha, kalau boleh kita kena minimiskan dia. Pilih mana-mana yang patut saja. Ya. Yeah? Dan di sini juga kita dapati ada satu fungsi yang dinamakan option. Nampak tu? Ada enam, enam dot. Six dot dinamakan option. Okay, bila jika tekan six dot ni, kita boleh pilih sama ada. Ha, mungkin kan ada pelajar kata, cikgu kalau saya tak nak rakam video saya boleh tak? Tapi saya ada rakaman di dalam phone saya. Ha, video rakaman di dalam phone saya boleh tak? Boleh. As long as kita punya video tu 15 minit maksimum boleh. Kita boleh upload. Ha, upload je lah clip kita kan. Mungkin kita tak nak rakam melalui sini. Kita dah buat rakaman di dalam phone. Boleh juga kita upload. Ya yeah? Terpulang kepada pelajar. Dan juga ha, mic only. Kadang-kadang ha, ada pelajar ni dimalu dia tak nak menggunakan apa video. Ha, nampak tu? Ada suara saja. Tak nak lah suara. Ya? Kalau boleh biarlah setengah dengan video. Nampaklah kita punya presentation tu lebih live ataupun menarik. Hmm, janganlah suara saja kan. Kalau suara baik call. Betul tak? Buat apa kena nak buka-buka kamera. Okay. So itu daripada segi mic. Dan di sini juga pelajar juga boleh tukarkan posisi. Nampak eh? Jam cikgu sekarang dia sebelah kiri. Kita boleh tukar. Nampak tu? sebelah kanan pula kan. Ha, kita boleh tukar dia punya posisi dia macam cermin, mirror. Alright. Bila juga tekan, sebelah kanan pula. nampak tu? Ha, muka samalah. Of course muka cikgu sama. <laughs> Cuma daripada segi posisi tu eh. Macam mirror sedikit. So di sini juga, um, kita boleh mute kan. Kenapa kita nak mute? Tak perlu mute. Takkan melainkan kalau kita uh, ada masalah pendengaran dan sebagainya. Ya, yeah? kita menggunakan bahasa isyarat bolehlah kita mute. Ya, yeah? tak ada masalah. Dan juga kita boleh record screen. Nampak tu? Kita boleh buat presentation. Bukan saja kita punya muka. Kita juga boleh bersertakan dengan screen kita sekali. Ha, mungkin kita nak buat presentation secara live dengan capture eh, ke semua konten di dalam screen saya. Macam kata, eh, saya tekan saja record screen. Okey, bila cikgu tekan dia start screen recording dia akan pilih eh. Dia akan bagi kita pilihan di mana Cikgu boleh letak saja. Ha, Cikgu boleh tekan ni. Eh, the entire screen. Nampak tu? Kita boleh dapat eh. Pilihan. Sama ada kita nak share. The entire screen. Semua sekali. Mana-mana kita pergi. Cikgu akan nampak. Mana-mana ha, yang kita record. Semuanya akan record. Kita nak pergi ke. Uh, ke aplikasi lain ke. Mana-mana kerja ni. Eh, kita punya mouse pergi. Dia akan record juga. Ha, macam exactly. Apa yang cikgu buat sekarang. Mana-mana cikgu pergi. Cikgu klik. Semuanya akan nampak. Ah ha, itu kita panggil entire screen eh satu PC dia capture mana-mana kita pergi. Dan juga kemungkinan kita nak share only specific item saja ataupun specific tab kita panggil ya. Misal katakan uh, actually saya tak nak lah share saya punya semua content dalam PC saya cikgu. Saya nak share hanya PowerPoint slide saja. Boleh ke? Ah ha, boleh tak ada masalah. Kita kena pilih specific application window sama ada kita nak share um, apa ni kita panggil um, web access ataupun Microsoft Teams sahaja ke ataupun PowerPoint slide sahaja ke terpulang kepada kita ataupun kita nak share hanya Chrome tab wah ini memang betul-betul secure ni kan dia nak share hanya Chrome tab sahaja tak nak share benda yang lain even saya buka benda lain pun mereka takkan nampak okey tapi the best practice uh, sila share your entire screen ah uh, ni paling baguslah Ha, ini saya punya best practice janganlah kita share only specific application kemungkinan dalam kita punya recording tu ada kita nak share something kan nak share ha, benda lain ke ataupun share item yang lain selain daripada slide ha, silakan guna yang entire screen ni ha, jangan kita letak application window hanya specific window saja yang boleh share alright itu daripada segi screen sharing Jika cancel dahulu dan back to recording So apa lagi yang kita boleh buat? Itu saja untuk option eh. Untuk option sebelum kita membuat rakaman. Ha, make sure kita kena lihat dulu option kita. Apa yang kita nak buat? Apa kreativiti yang kita nak buat daripada segi rakaman? Selepas itu, di mana kita juga boleh meletakkan efek. Ha, nampak tu ada efek? Efek option di mana pelajar boleh lihat. Tekan saja efek dan kita boleh filter. Ha, ini saya, saya yakin eh. Pelajar-pelajar dia suka filter-filter. Ha, -filter. ha, ha, kan? You guys memang suka filter-filter. Ah ha, nampak tu. Ada filter macam glowing-glowing sikit kan. Ha, ada macam old town lah kan. Sunset lah nampaklah kita punya video ni nampak lebih menarik. Ah ha, misalnya katakan kalau kalau kita punya background belakang ni uh, mungkin putih saja kan. Putih ke ataupun ada banyak mess belakang macam-macam sikit. Ha, kita boleh tukar kita punya uh, what we call that? Uh, filter. Ya, tukar saja filter-filter apa yang kita nak tukar. Ini ha, nampak sangat macam ni kan. Ha, ni ke dalam bentuk Lego ke? Ha, dalam macam Minecraft ke? Janganlah macam ni kan? Ini dah macam orang bersalah ni. Ah, ha, ni kalau orang bersalah bolehlah pakai yang ni. Ya? Yeah? Ha, jangan pakai yang ini. Kita pakai yang lain. Ha, nampaklah muka kita. Okey. Saya kata kalau jago nak gunakan filter yang sebegini rupa. Kejap. Jangan terlalu ni. Like sangat. Ha, macam ni pun okey. Cikgu suka macam rainbow rembo sikit. Alright. Kalau kita dah okey. Ha, kita kembali-balik kepada filter. Tekan saja butang filter ni. Ha, jago zoom sedikit klik saja butang filter dan dia akan kembali balik kepada main um, effect kita. Ha, dan juga kita boleh letakkan teks. Ah ha, letaklah teks. Ha, sebelum kita buat rakaman kan, letak teks sikit. Ah ha, kononnya macam apa orang kata broadcaster, pemberita kan, ada gambar-gambar dekat belakang, Lusa ada kita punya teks belakang sebagainya. Kita boleh letakkan apa-apa saja. Saya kata saya letakkan hello everyone. Right? Dan juga kita boleh drag kan kita punya teks kemudian. Ha, tapi kalau kita nak tukar teks style pun boleh juga. Ha, color pun kalau nak tukar color pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Saya kembali balik kepada teks style. Dan misalnya kata like, jenggu suka pakai yang ni. Ha, typewriter. Tengok. Okey. Yeah. Do balik. Okey. Jangan kena edit balik. Dia nak letakkan dia punya teks style sebagai typewriter. Hey, kenapa macam ni? highlight, text style, typewriter. Ah, ha, dia degil saja. Pasti dia akan tukar. Oh. Ada banyak rupanya patutlah dia duplicate. Okey. Kembali ke sini balik. Aku tekan juga punya okey, over here. Dan juga balik-balik dia punya text style. Dan cikgu akan pilih mana-mana teks yang cikgu nak. Ataupun stroke. Ha, stroke ni macam dia punya color lah. Color tepi-tepi ni kan. Kalau kita nak letakkan stroke pun boleh juga. Ha, dia macam color lah. Kalau juga letakkan yang mana-mana color di sini. Misalnya kata merah kan. Ha, dia akan bagi tahu kita punya tepi-tepi uh, uh, character. Ataupun di luar uh, shape tersebut. Kalau kita nak tukar dia punya stroke dia. Dan juga background. Kalau apa background kita nak. Kalau dah merah ni kan. Better putih lah. Putih lagi cantik. Okay. So ini part cikgu punya. Um, kita panggil teks uh, text eh. Dan juga kita boleh kecilkan dia. Maksudnya kita terlalu besar kan, kita kecilkan dia. Dan kita boleh drag di mana-mana saja yang kita boleh drag di dalam kita punya video. Ini uh, ni kira sebelum rakaman eh. Uh, kita boleh buat customization dahulu. Buat je apa-apa yang patut. Nak letak apa gambar ke, nak letak uh, teks ke, nak letak apa lagi. Ink ataupun tulisan pun boleh juga. Nak letak board ke stiker. Ha, stiker lah kan. Saya lagi suka pakai stiker. Kalau jangan nak letak stiker pun boleh apa-apa saja misalkan kata cikgu akan pilih um, stiker yang berbentuk yang ni lah ha kan janganlah pelajar buat macam ni kan ha, letak ke muka macam tu kesian pula cikgu kita kan tengok tak nampak muka kita jangan macam tu ya kalau boleh kita letakkan stiker tersebut mungkin di atas ya nampak kita punya um, kita punya video tu apa ni a bit menariklah berbanding dengan kosong kan flat saja kan ha, kita boleh letakkan dia dan juga kita boleh letakkan stiker-stiker yang lain. Misal kata saya nak letak flip grid. Alright. Flip grid saya kecilkan dia. Cikgu kecilkan dia. Cikgu letak di kanan sedikit. Macam ni. Pun boleh. Tak ada masalah. So ini daripada segi stiker. Apa lagi efek yang kita boleh kita boleh gunakan di dalam di dalam kita punya flip grid ni? Kita juga boleh menggunakan board dan juga ink. Ha, maafkan saya eh, cikgu ni tulisan cikgu cacat. <laughs> nak gunakan in pun tak ada masalah. Boleh je kalau kita nak lukis apa-apa saja pun boleh di dalam kita punya video. Misal kata, ha, nama saya cikgu Wan. W-A-N. Dan juga kita boleh apa ni tukarkan color dia. Kalau kita nak tukar uh, color biru ke kan, pen tu kan. Color kuning ke, color hijau ke, color merah terpulang. Kita boleh buat juga di dalam video tersebut. Kembali-balik di sini. Dan bisa kata, kalau cikgu nak gunakan board, Ha dia ada macam-macam. Ada pelbagai-pelbagai bot yang kita boleh gunakan. Maksudnya bot ni dia akan bagi background di belakang. Ha nampak tu. Kita boleh menggunakan bot. Misalkan kalau kalau kita tak nak pakai video, kan tiba-tiba eh, dalam video kita tu kita dah show face kita, dah rakam face kita, tiba-tiba kita nak jump into the whiteboard. Ha ini kita panggil whiteboard. Ha kita nak tunjuk something lah kan. Kita nak tunjuk something kepada semua orang di dalam video. Ha ya. Yeah. Ini kita boleh pakai semasa dalam rakaman nanti bukan sekarang. Ha, bot ni kita boleh pakai semasa dalam rakaman, bukan sekarang. Yang cikgu tunjuk sekarang adalah prerequisite. Apa yang kita kena prepare sebelum kita punya rakaman. Ha, kembali balik di sini. Bot ni saya cikgu akan uh, potongkan dia dulu. Ha, kembali balik cikgu punya muka di sini kan. Alamak, cikgu punya tulisan pun dah macam apa dah. Tak payah cikgu buang dulu. Macam terlalu banyak eh. Alright. So itu lagi apa yang, apa yang, apa, yang, apa lagi yang kita boleh buat pelajar. Bukan saja bot kita juga boleh meletakkan foto. Ah ha, contohlah kalau kita anak-anak berkongsi apa-apa foto ataupun gambar di dalam kita punya Flipgrid kita pun boleh letakkan ia. Ha, tekan saja foto dan kita pilih custom apa-apa foto daripada PC kita. Dan make sure that foto itu datang daripada PNG ya, yeah, PNG format ataupun JPEG format saja, dua. Ha, make sure eh jangan ada yang ada format yang lain ya. Eh. Make sure hanya dua format saja yang dibenarkan untuk upload picture kita di dalam Flipgrid. -flip. grid. Ha, ya, yeah. Itu daripada segi berkenaan kita punya foto dan juga frame. Ha, frame ni saya rasa adik-adik um, yang perempuan lah dia suka frame-frame ni. Letakkan frame-frame di dalam video. Wow, nampaklah kita punya uh, apa ni berbunga-bunga eh. Ha, berbunga-bunga kita punya video ni. Eh. Saya kata cikgu letakkan yang frame ni, letakkan everyone di sini, Flip grid letak di bawah sedikit, dan juga smiley pun di bawah. Dan cikgu boleh mulakan, cikgu punya rakaman. Jangan lupa rakam eh. Ha, bukan saja cikgu ajar, letakkan frame, letakkan stiker, letakkan teks tetapi tak ada rakaman. Ha jangan lupa rakam. Itu yang paling penting. Rakam bukan kita nak apa ni nak hias-hias kita punya video ni. Rakaman yang paling penting. Bila tibanya masa kita rakam. 3 2 1 and start. Hello everyone. My name is Cikgu Wan. Good to see you all again. Thank you so much. And selepas kita rakam, dan cikgu tekan pause. Okay, pause eh. Ini maksudnya pause, bukannya stop eh. Kita boleh unpausekan balik kalau kita nak continue sampai minit ke 15. 15 saat. Ha, so far cikgu rakam hanya 10 saat saja. Ada baki lagi 5 saat untuk cikgu rakam. sila rakam eh. Ikut timeline yang cikgu bagi tu. Alright. Bila dah ready, baru cikgu akan klik next. Okay, so ini part yang apa yang cikgu rakam tadi. Sekiranya kalau pelajar terpuas hati, ah, oh, saya rasa saya puas hati dengan saya punya video. Okay, baiklah. Saya nak share kepada semua orang. Okay, ataupun nak share kepada cikgu. Nak share di dalam feed-feed. Boleh, tak ada masalah. Kalau tak puas hati, ah, add more. Ataupun kita boleh delete, eh. kita boleh delete rakaman kita ni sekiranya kalau kita tak nak. Ah, delete je rakaman ni kalau kita tak nak tak ada masalah ya. Kita boleh delete klik kalau tak nak. Uh, mungkin alamak dapat dapat kita buat kan. Tak kalau kita nak delete. Betul tak? Uh, make sure kita kena buat rehearsal dahulu. Baru kita rakam. Alright. Dan sekiranya kalau kita puas hati, uh, kita tekan saja confirm. Confirm dan next. So di mana? Cikgu akan dapat lihat ya. Murid-murid akan dapat lihat kita punya display video dekat sini. Bila kita rasa kan, tengok cikgu punya muka malap je. Betul tak? Semacam malap je. Tak apa, kita boleh tukar gambar tersebut. Sama ada kita nak take a selfie pun boleh. Ataupun kita nak buat selection dalam frame video pun tadi pun boleh. Saya kata kalau cikgu pilih yang ni, selection frame video ni. Ah, cikgu nak pilih muka yang macam. Ah, janganlah macam ni kan. Lawak betul. Cikgu nak pergi yang ni. Ah, ni tak nak. Ah, ni pun tak nak. Ah, kalau kita rasa macam tak nak, macam apa yang cikgu rasa sekarang ni, kalau tak nak, tak apa. Ha, kalau kita nak confirmkan dia tekan saja confirm. Ha, rasanya gambar ni okey dan cikgu akan katakan confirm tukar gambar dia. Nampak tak? Dia tukar gambar. Ini kita panggil kita punya thumbnail. Ha, sekiranya kalau kita nak submit kepada cikgu ataupun submit kepada a uh, dalam Flipgrid nanti ini gambar yang semua akan nampak. Ha, kita macam thumbnail lah, ya? Yeah? Thumbnail. Dan juga kalau kita nak take selfie pun boleh juga. Cikgu tekan take selfie. Dan cikgu buat macam ni, peace. Dan cikgu ambil gambar. Dan kalau confirm, sila tekan confirm. Itu saja. Mudah ya? Ataupun sekiranya para pelajar ada gambar-gambar yang handsome-handsome kan sebelum ni kan. Letih-letih ambil takat gambar yang dulu-dulu tu. Ha, kan? Yang handsome, handsome tu kan. Ha, boleh juga upload gambar melalui PC. Ha, kalau kita adalah ya, gambar-gambar kita di dalam PC, kita boleh upload saja. Tekan upload. Ataupun kita nak letakkan name tag tanpa gambar pun boleh juga. Ha, name tag ni kan, contohlah kalau ada pelajar tu dia malu. Saya malu lah cikgu nak letak gambar untuk thumbnail. Thumbnail pun malu nak letak. Ha, tak apalah, kamu boleh gunakan add name tag. Ha, dia macam ni lah, nama kita. Alright, dia akan macam ni Letak nama je, without gambar. Tanpa gambar. Ha, janganlah macam ni, tak best. ya. Yeah. Kita letak gambar kita, nampak menarik sedikit. Dan selepas itu, letakkan apa-apa saja nama kita di sini. Misal kata nama cikgu, ha, nama pelajar ni nama dia... Um, Wiley Miller, ha, contohlah kan. Allah, Wiley Miller kan, muka Melayu. <laughs> okay, Wiley Miller dan link optional. Sekiranya kalau ada pelajar-pelajar nak berkongsi link-link yang berkenaan dengan pembelajaran tersebut, sila sertakan link anda. Ha, mungkin nak share kepada pelajar-pelajar yang lain dan sebagainya, kita boleh sertakan link apa-apa saja di sini. Dan juga description. Dua-dua ni hanyalah optional. Ya, terpulang. Kalau kita nak letak, sila letak. Kalau tak nak pun tak apa. Tak perlu letak. Alright. So, selepas kita letak, uh, kita punya nama. Dan cikgu tak naklah letakkan link, biarkan saja. Dan description pun tak apa. Tak perlu nak letakkan description. Okay. Dan cikgu akan klik submit. Ha, dia tengah upload ya. Tengah upload. Bila dah, dah selesai, dah siap. Nampak tu? Sukses ya. Kita dah upload ke dalam flipgrid -flip kita. Dan di sini juga kita boleh sertakan download QR code ataupun kita nak download video kita. Ha, mungkin nak buat kita punya simpanan saja. Ah ha, boleh. Sila download video ataupun download cover image. Mungkin saya rasa kita punya image ni handsome, ha kita boleh upload ataupun download kita punya ha, cover image. Alright. Kalau kita nak share kepada kawan-kawan yang lain, ha, ini dia punya link pada pelajar. Copy link tersebut dan share kepada kawan-kawan yang lain sekiranya perlu. Okay, so once ready, cikgu akan klik done. Dah siap. So, bila cikgu eh, sebagai pelajar tu, dia tengok, eh cikgu, tadi saya dah rakam video saya tadi. Tak ada pun keluar. Even kalau saya refresh sebagai pelajar, eh, saya refresh page tersebut. Dan bila saya lihat balik, tak ada juga. Nampak ya? Eh? Tak ada. Memang dia takkan keluar. Sebab apa? Dia kena tunggu cikgu approve baru boleh dapat lihat di sini. Kesemua pelajar boleh dapat lihat. Alright. So kembali balik dekat cikgu punya cikgu punya ID tadi. Di sini kan. Ha, ini cikgu gunakan ID cikgu ya. Di mana cikgu akan approve pelajar tu punya video dahulu. Baru semua pelajar di dalam kelas boleh lihat video tersebut. Okay, cikgu akan bukakan um, sebagai cikgu punya educator dashboard. So di mana ini cikgu punya ni lah. Ya. Cikgu punya page. Di mana cikgu nak approve mana-mana video pelajar yang submit di dalam Flipgrid -flip saya saya kata kan. Ah cikgu Wan eh Ini nama saya. Cikgu Wan. Dan cikgu buka. Okey, cikgu kembali balik dekat cikgu Wan kelas tadi tu kan? Ah introduce yourself, cikgu masuk. Dan cikgu dapati ada lagi satu new respond di sini. Ini dia. Tersangkut eh, tersadai di sini. Sebab cikgu belum approve lagi ataupun aktifkan dia. Ah cikgu nak tengok dulu eh, cikgu nak lihat dulu video tersebut. Kalau okey baru cikgu akan aktifkan dia dan semua pelajar di dalam kelas boleh tengok video tersebut. kembali balik dekat page yang tadi. Ha, ya, ini page pelajar tadi tu kan. Ha, bagi saya refresh dahulu. Cikgu refresh. Kembali balik di bawah. Ah, ha, dah ada dah video saya dah publish. Sebab cikgu saya dah publish video saya. Ha, ya. Boleh ya para pelajar? Ini sering mudah saja. Yang penting apa yang pelajar kena buat? Lepas cikgu dah create flipgrid dan uh, di mana pelajar tu nak dapatkan kod tersebut uh, di sini cikgu akan share kod tersebut bersama pelajar-pelajar yang lain bila cikgu saya sebagai guru cikgu akan katakan share dan ini ialah kod cikgu Ah, uh, copy cikgu copy okey cikgu kembali balik dekat kita punya kelas tadi okey mana-mana pelajar yang dah start create video tu kan uh, boleh eh ya? sila letak apa ni submit video tersebut di dalam cikgu punya kelas Okey. Itu dia. Ha ya. Yeah. Cikgu dah letakkan satu eh dah letakkan satu um, link di mana pelajar boleh submit video tersebut di dalam kelas saya sekarang. Ha sila submit mana-mana yang dah siap video tu sila submit sekarang. Cikgu nak tengok berapa ramai yang dah submit. <laughs> Okey, so far. Ha, ada apa, apa apa persoalan? Pelajar sementara menunggu pelajar lain nak buat video kan, submit kepada cikgu dipersilakan. Tengok eh kalau ada apa ni soalan-soalan daripada pelajar. Mari cikgu lihat. Okey. Tak so, okay tahu kira kot ya. Eh. Jadi apa-apa masalah di sana. Sebab <coughs> so, kita lihat lagi. Back to my slide. Sebentar ya pelajar. sebentar ya. Okey, back to here. Dan cikgu dah hantar kan? Ini bukan cikgulah. Ini sebagai pelajar. Assume ini adalah pelajar. Ha ya, pelajar tu dah hantar. Okey, yes, cikgu saya dah approve dan semua pelajar boleh lihat. Di mana? Bila saya tekan saja video tersebut ataupun yang ini kan? kata kan, kita tekan video yang ini. Okey, cikgu tekan video tersebut dan cikgu boleh meletakkan komen. Ah, pelajar-pelajar yang lain pun boleh letakkan komen. Ah, mungkin, wow, this is good. Thank you, apa ni, thank you one. Sebab apa ni berkongsi kepada kita semua. Ah, kita boleh letakkan apa-apa saja komen di dalam sini. Ah, boleh ya, eh? tak ada masalah. Ah, kita boleh view dan kita boleh komen kepada video pelajar yang lain. Alright, up next. Ah, ni macam up next lah ya. Eh. Seterusnya, video yang seterusnya yang kita boleh watch. Ha, <laughs> kalau kita nak watch, tekan saja. Dan dia akan pergi kepada video yang seterusnya dan kita boleh lihat video video tersebut dan juga kita boleh letakkan komen sekiranya perlu. Ah ha, tapi komen ini adalah diawasi oleh guru kita. Selagi guru kita tak approve komen tersebut, pelajar lain tak akan nampak. Okay, semuanya akan dipandu akan dikontrol oleh kita punya cikgu. Termasuk video tadi juga. Ha, selagi kita cikgu kita tak approve, dia tak akan dapat lihat di sini. Boleh? Semana-mana juga, cikgu akan buka ya. Ini adalah pelajar punya view dan ini adalah student punya view. There you go. Yang ini cikgu punya view. Nampak tu? Cikgu boleh lihat ya. Cikgu punya view dan ini pelajar punya view. Dan juga cikgu boleh lihat kesemua komen-komen yang diberikan oleh pelajar di sini. Mudah saja ya. Okay, baik cikgu refresh. Let's see kalau ada apa-apa mana-mana submission. So far tak ada lagi lah. Ha, yeah. Tak ada lagi lah so far. Ha, kalau ada, sila hantar video kita tu. Boleh cuba ya. Nanti cikgu akan tunjukkan. Okay. So, any question so far? Okay, <laughs> macam macam apa ni face to face belakang. kan? <laughs> ini adalah live event. Okay, baiklah. So, sekiranya tak ada apa-apa soalan. Dan all good. Dan saya akan serahkan kepada Cikgu Fairuz sebentar lagi. Mari saya lihat ya. Okay, thank you so much uh, a uh, cikgu Wan. do you have any uh, advice or any tips that you want to share with the students while I'm compiling the names for our week? <laughs> the yeah, sure. Can, can boleh, thank tak ada masalah. You. Okay, sure. One one tengah cakap ke but I think you're on mute. Alamak, maaf ah. saya. Cikgu cakap sorang-sorang kesiannya. <laughs> okay, again. So, cikgu ulang ya. So, mana-mana eh, kalau ada pelajar tu kan, mungkin dia dah submit video. Kan? Bila dia dah submit video, uh, dia tak nampak video dia kat sini. Contoh eh. Dan macam mana kita nak, nak remind cikgu tu yang kita dah submit video tu, pelajar? di dalam Microsoft Teams. Jangan kita hantar message eh. jangan hantar message di dalam apa pelbagai platform. Kita juga boleh mention eh. dan juga kita, kita boleh call guru di dalam Microsoft Teams tersebut. Ha misal kata eh, kalau kita punya cikgu tu terlupa kan, biasalah cikgu kita busy. Sebab cikgu kita ni kena ajar murid-murid daripada pagi sampai ke petang. Kita kena faham. Kalau cikgu tu terlupa nak approve video punya video, kita boleh mention di dalam mana? Di dalam post di sini. Ha, di mana pelajar boleh mention cikgu tersebut? Saya cakap eh cikgu, cikgu Wan. Apa tugasan? Libret. Saya ah, sudah siap. Suap eh, siap. Ah ha, misal katakan, ah letaklah kita be smiley sikit, ya. Yeah? Dan bagaimana kita nak mention cikgu tu? Jangan lupa kita letakkan nama mereka. Apa nama cikgu tu? Ha, nama cikgu tu ialah sistem admin. Ha, inilah cikgu Wan. Ha, so make sure that yang kita punya cikgu tu aware apa yang kita nak sampaikan. Dan bagaimana pula kalau cikgu tu nak tengok eh apa ni Wan ni, apa ni cikgu yang apa ni pelajar yang bernama Wiley ni kan dia kata eh cikgu Wan tugas yang flip grid saya sudah siap tugas saya mana satu. Kadang-kadang ha, cikgu dia pening tau. Dia banyak benda dia fikir. Ha, jangan lupa eh kita pun juga boleh ambil link tersebut di sini introduce yourself kembali-balik ke sini dan juga kita boleh ambil link tersebut dengan tekan saja 3 dot. Copy link to tab. Ah, ha, maksudnya copy link tersebut, link untuk tab ni. Dan pergi kepada post dan postkan kepada di sini, dekat sini. Ah, ha, nampak tu. Ha, ah, nampak tu. Dia ada link di situ. Di mana cikgu Wan tu boleh tekan terus. Dan terus masuk di dalam kita punya Flipgrid. Okay. Macam tu saja. Selepas ready, kita tekan saja send. Hit send button. Dah siap. Di mana di sini, saya mention nama cikgu tu. Dan berserta dengan mesej saya, cikgu Wan, tugasan free grade saya sudah siap. Ah, ha, bila cikgu dah, dah tekan yang ni, dia akan terus bawakan kita di dalam tab tersebut di sini. Terus ya, eh, serta-merta. Tak perlulah cikgu tu nak cari kan, mana satu yang Wan refer ni sebenarnya. Ah, ha, mana satu yang Wiley ni refer ni, saya tak faham. Ah, ha, make sure kita kena ambil link tersebut dan paste di dalam kita punya mesej tersebut di sini. Alright. So itu berkenaan dengan mention. Jangan lupa mention. Apabila kita dah siap kita punya kerja di dalam Flipgrid. Kalau tak, cikgu tak tahu dan sampai bila kita punya video tak akan publish di sini. Ah kalau cikgu tu cek lah, ya. Yeah. Kalau cikgu tu check one by one then good lah. Kalau cikgu tu terlupa, ah sila remindkan mereka dengan buat add mention dan juga copy link tersebut di dalam post di sini seperti biasa. Senang saja. Alright. So itu saja nasihat saja untuk uh, sesi pada hari ini dan kembali balik kepada Cikgu Fairuz. Thank you Fairuz. Back to you. Okay, thank you Wan.